Ah, dire lagi apa nak register. This way to. Buat lagi sangkat le. Tara na, tara na. Jadi balik lagi di situ, sa founders di Japan. Ada yang mana building sahaja ni? Gili. Hei lang be. Asa dah? Di situ lagi ya kelas, bisa kasa di situ. Dia juga fit. Careful, huy. Left, left. Oops, oops, oops. Where ta? Video? Video.